H&M Campsite ni macam mana dia punya check in punya waktu, check out punya waktu, surau dia selesa ke tak selesa, bila air dia macam mana, okey, macam mana ada untuk campervan punya bahagian, macam mana campsite kemah punya bahagian. Macam tu lah, aku akan cerita satu persatu lah. So lokasi nak mandi dengan kemah macam mana. Alright, alright guys, so perjalanan aku bermula daripada Shah Alam pada jam 7 pagi. So macam yang aku tahu sebelum ni jalan agak jam, tapi alhamdulillah perjalanan aku jalan tak jam dan sangat lancar lah. Sebelum kita orang sampai, kita orang singgah dulu kat Pantai Cahaya Negeri. So jujurnya aku tak pernah sampai kat sini, walaupun dah banyak kali aku pergi ke Port Dickson ni. Cuma kali ni aku cubalah redah mana-mana sebab kita orang sampai awal. Dan aku sangat terkejut lah. Ada dua benda yang aku terkejut. Satu, dekat sini memang cantik dan tersusun. Kalau kau tengok air dia pun, kau tengok memang jernih habib. Ada part bahagian yang jernih lah. Tapi satu part lagi yang aku terkejut juga. Ni masalahnya, sampah. Kau tengok tepi pantai ni, dah minum, dah awak minum, tak erti bawa balik. Habis babe sampah. Sana sini sampah. Apa masalah? Macam ni memang timbunan sampah lah sana sini. Pusat babe Malaysia ni. Orang dia tak tahulah. Kau tengok sampah. Sini siapa nak kutip sampah-sampah ni? Ada orang nak kutip? Bunuh otak sikit. Walaupun sakit mata, namun aku teruskan jugalah berjalan-jalan dekat Pantai Cahaya Negeri ni dan terus ke H&N Campsite. Okey, ni pintu depan H&N Campsite. Dia nampak, dia kata jangan masuk kat situ. Sepatutnya aku kena masuk sebelah lagi lah, yang belah sana. Ini untuk keluar. Jadi inilah pintu depan masuk dia. Aku tak nampak apa-apa signboard. Mungkin akan datang, aku rasa owner atau management campsite ni bolehlah letak signboard sebesar-besar alam bagi memudahkan orang. Alright, so lepas sampai lebih kurang 30 minit jugalah menunggu person in charge. Agak lama, tak tahu, mungkin ada seorang je person in charge kat sini. Jadi agak lama juga menunggu. Dan lepas dah dapat tahu yang sebenarnya campsite ni rupanya korang tak boleh bawa kereta ke dalam. Mungkin setahun yang dulu korang boleh bawa kereta, tapi untuk yang sekarang mungkin dia mereka ni dah terlalu ramai pengunjung, jadi kereta yang dibenarkan hanya campsite sahaja yang dikenakan additional RM50. Okey, kereta tu mesti berstatus camper lah, maksudnya ada kegunaan untuk tidur. Kalau kereta biasa memang tak dibenarkan lah. Alright, jadi sebabkan kita orang 3 kereta, yang dibenarkan hanya satu, iaitu kereta camper van akulah. Yang lain terpaksa dekat luar dan diorang menyediakan kereta sorong untuk korang bawa masuk ke campsite. Alright, untuk kereta biasa korang bolehlah parking dekat tempat yang disediakan. Alright, kalau korang nak tahu, inilah ada gambaran dia atau view H&N Campsite. Okey, kalau kau tengok bahagian depan, okey, ni agak penuh lah kemah, tampak agak penuh. Bahagian depan tu adalah laut, sekarang ni tengah surut. Okey, dia punya kedudukan dia macam tanjung lah. So bahagian depan kalau korang tengok yang flysheet warna ada kereta Innova tu, itu bahagian ujung, korang boleh pot memancing lah. Okey, so ini pula adalah sinki dan ada pipe untuk uduk, dan ini adalah bilik air diorang. Okey, ini keadaan bila mana kami dah siap semua. Tiba-tiba ribut angin kuat dan hujan lah. Ini dah, ribut dah reda, hanya hujan. Jadi anak-anak pun bermainlah hujan. Okey, apa yang korang tengah tengok ni adalah suasana lepas ribut dan hujan tadi. Nampak Alhamdulillah tak ada satu kemah pun yang terbang atau runtuh. Okey, semuanya masih kukuh. Kalau kau tanya aku H&N Campsite ni best ke tak? Bagi aku, untuk lokasi dia, atau aku boleh cakap lah, H&M Campsite ni sesuai untuk orang yang mungkin baru nak mula tau, baru nak mula dalam aktiviti camping ni lah. Okay, sebab apa? Sebab bagi aku kedai dia, lokasi dia dekat. Okay, so kalau kau baru, kemudahan dia, facilities dia memang kedai dekat, kau boleh lintas jalan, lepas tu dah ada kedai, lepas tu petrol pump dekat, dan dia mungkin kawasan tu aku boleh kata kawasan laluan utama lah, cuma dia ke dalam sikit, jadi kita tak berapa dengar lah kereta tu, ada dengar tapi tak kuat lah. Jadi bagi aku lokasi dia nice untuk orang yang newbie, yang nak baru mula dengan aktiviti camping, sebab dia sunyi sangat, dia tak tu macam dia bising lah, dia dekat betul-betul dekat tengah-tengah hotspot. Okey, itu satu benda. Kedua, bagi aku H&N Campsite ni dia sangat sesuai dengan orang yang ada nak buat aktiviti memancing. Bagi aku spot memancing dia, sebab dia punya geografi tanjung tu nampak macam tanjung sikit lah, small tanjung tu kan, dia nampak memang sesuai untuk orang yang nak memancing. Okay, aktiviti memancing, sama ada memang kaki-kaki pancing atau orang baru mula nak belajar memancing, aku rasa lokasi H&N Campsite ni memang the best lah. Lepas tu mungkin aku terlepas pandang, dah nak balik tu baru aku perasan dekat belakang bahagian nak masuk tu ada satu lagi yang aku rasa boleh memancing, bukan dekat bahagian depan saja. Selain tu juga, bagi aku mungkin H&N Campsite ni sesuai untuk orang yang nak buat aktiviti, suka dengan aktiviti pantai, yang memang suka dengan pantai, nak camping dekat lokasi pantai. Yes, untuk Klang Valley terutamanya dekat lah, nak buat aktiviti pantai dan camping kat situ. Kemudahan yang diadakan, mungkin setahun lepas macam aku cakap, kau boleh bawa masuk kereta kat dalam. Tapi yang untuk sekarang memang dia dah tak benarkan lah kereta untuk masuk kat dalam, sebab aku rasa semakin hari mungkin diorang menerima kunjungan yang ramai. Jadi which is betul lah tu kot, kalau kita masuk kereta banyak sangat dalam tu pun tak best. Mungkin dia limitkan lah untuk camper yang boleh tidur atau ada kegunaan dia, ada tujuan, yes boleh masuk, tapi yang tak ada kau kena parking luar. Untuk surau pula, aku rasa memang tak ada penyediaan surau, dan bagi aku tak ada isu besar lah, sebab kita boleh solat dekat dalam kita punya tent, dekat dalam kemah kita. Okay, one more thing mungkin yang boleh diimprove lah, diperbaiki lagi oleh management H&N Campsite, mungkin bahagian tandas. Bahagian aku tandas tak berapa cun lah, macam tu, tandas tak berapa cun, sebab selak pun tak ada. Bagi aku selak tu dia dah tak boleh pakai selak yang plastik, mungkin dia kena tukar selak yang besar, pakai selak besi. Mungkin alternatif lah, selak tu kos yang sangat rendah. Bagi aku benda tu basic lah, sampai kalau kau nak buang air, nak mandi pun selak tu kena pakai tali sangkut kat paku. Bagi aku tu tak proper lah, sebab benda tu at least basic punya part kena settle dengan kebersihan dalam tandas lah. Benda ni memang kena jagalah. Memang kita faham kadang-kadang pasir masuk tandas dia sumbat, lepas tu ada yang tak bertanggungjawab buang bekas-bekas shampoo lah apa kat dalam tu kan. Tapi benda tu management kena ambil berat lah, sebab benda tu benda basic, semua orang guna, dan orang pergi campsite ni pun adalah sebabkan kemudahan tandas. Untuk elektrik, memang malam dia ada buka lampu, tapi tak cukup. Dia start buka pukul 7.30 atau pukul 7 sampai pukul 6.30 pagi ke pukul 7 pagi juga lah. Okay, jadi kena bawa juga lampu sendiri. Kalau korang tak ada, korang kena bawa kabel yang panjang tu untuk tarik wire lah. Memang disediakan untuk malam. Siang tak adalah. Siang memang dia tak buka apa-apa elektrik untuk korang tarik. Ok, plug point maksud aku. Alright, jadi kalau tanya aku apa benda yang H&M Campsite boleh improve lagi, nampak macam satu tempat yang counter tau. Maksud aku macam kita ada, kalau kita pergi hotel atau hotel tu tinggi sangat, receptionist, yes, receptionist punya tempat. Mungkin dia boleh prepare tempat tu supaya kalau orang nak cari mana person in charge, dia boleh cari kat situ. Sebab dia tak nampak satu lokasi untuk memudahkan serta atau klien yang masuk ke H&M untuk cari person in charge tu. Tiba-tiba orang ni tak ada, tiba-tiba mana nak cari dia kan. Selalunya dia mesti ada satu tempat, dan bila pergi tempat macam kontainer tu, dia tak ada pula kat situ. Jadi bagi aku, dia kena ada satu counter atau kita panggil receptionist punya tempat supaya orang mudah cari person in charge kalau nak bertanyakan sesuatu. Oh, satu lagi, kalau untuk bahagian pukul berapa nak check in, pukul berapa nak check out, sebenarnya bagi aku lah, mana-mana campsite ni sama, dia boleh tolerance, dia boleh toleransi dengan pelanggan. Sebenarnya kalau kau nak masuk pukul, kau sampai awal, boleh je kau check in awal kalau tempat tu kosong. Tapi kalau tempat tu tak kosong, dia tak bagilah masuk. Mungkin kau masuk tu hari Ahad dan Sabtu tu, orang Ahad belum keluar lagi, jadi dia tak bagilah. Jadi untuk check out tu selalunya pukul 12. Jadi kalau kau terlewat sikit, mungkin dia faham, orang-orang management ni faham. Sebab kau camp, kau bawa tent, kau nak kemas tu ambil masa. Tapi janganlah check out tu sampai lewat petang, sampai pukul 4, sampai pukul 5. Tu dah melampau lah kan. Jadi kalau pukul 12 kau dah kemas, pukul 2 normally dah siap dah. Jadi cantik lah tu. Jadi dia letak pukul 12 tu check in, 12 tu check out. Check out tu maksudku kau dah ready lah, dah kemas, mungkin pukul 1 pun dah siap sebenarnya, atau pukul 2 tu paling lewat lah. Aku rasa mana-mana campsite lebih kurang sama lah dia punya waktu dia. Cuma check in tu dia orang tak apa-apa kisah kalau di tempat tu memang available. Selalunya management ni semua baik-baik tau. Dia boleh toleransi, dia bukan macam hotel straightforward kau masuk pukul 12, kena keluar pukul, lepas tu ada extra charge. Tak, owner atau management campsite ni dia nice, dia bagi, dia boleh toleransi part-part macam tu. Alright, cuma fee tu lah, lain tempat lain. Jadi untuk H&M, bagi aku dia boleh improve lagi untuk bahagian ni. Kalau dia improve lagi bahagian apa yang aku cakap, toilet and management punya receptionist, aku rasa benda tu lagi nice. Alright, jangan, dan satu lagi signboard lah kat depan tu. Kalau dah letak sebesar-besar H&M Campsite untuk memudahkan orang akses, aku rasa lagi nice lah. Kalau aku rasa aku tak nampak signboard tu, aku tak tahulah, aku seorang tak nampak. Tapi memang aku pergi, aku cari-cari juga tak jumpa. Itu saja untuk cerita aku atau aktiviti camping aku. Aku harap video ni dapat membantu persediaan untuk orang-orang yang baru nak pergi ke H&M Campsite, dan orang-orang yang baru yang nak buat aktiviti camping dekat H&M Campsite. Alright, so jumpa next video. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe, jangan lupa share video aku supaya aku akan lebih bersemangat kongsikan aku punya cerita camping activity aku. Alright, so assalamualaikum, bye.